Kemangan cuaca pada petang ini. Kita perhatikan terlebih dahulu paparan imej gemar radar untuk tinjauan terkini. Hujan dan ribut petir hanya berlaku di satu dua tempat melibatkan negeri Kelantan dan juga Terengganu yang dijangkakan akan beransur reda menjelang awal malam nanti, manakala lain-lain tempat adalah tiada hujan yang dicerak dan keadaan cuaca adalah cerah bagi kebanyakan tempat. Pemandangan kita kini berada di fasa monsun barat daya yang menjelang petang keadaan cuaca adalah lebih kering dan kurang hujan bagi negeri-negeri pantai barat semenanjung Malaysia. Manakala Sabah dan Sarawak pula, keadaan hujan dan ribut petir hanya berlaku di satu dua tempat melibatkan bahagian pantai barat, Sandakan dan Tawau serta di bahagian pedalaman dan juga barat Sarawak yang dijangkakan akan berlanjutan sehingga ke malam nanti. Keadaan hujan di satu dua tempat ini hanya berpotensi untuk berlaku menjelang lewat petang sehingga ke malam bagi negeri-negeri berikut. Seterusnya kita perhatikan kepada imej carta angin semasa rantau negara kita yang kini menerima tiupan angin yang masih lagi didominasi dari arah barat daya dengan kelajuan 10 hingga 30 km sejam dan kelajuan angin adalah stabil bagi kawasan perairan rantau negara. Namun demikian, kelajuan angin kencang kini telah pun melanda kawasan perairan Phuket dan juga sebahagian daripada perairan rantau negara kita, iaitu melibatkan perairan Kondor, Rif Nor, Layang-Layang, Sulu dan juga Palawan. Oleh yang demikian, Jabatan Meteorologi Malaysia telah pun mengeluarkan amaran terperingkat bagi kategori kedua dan juga kategori pertama di kawasan perairan berkenaan sehingga 26 Jun dan keadaan angin kencang ini adalah sangat berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan termasuklah perairan, bot-bot kecil, rekreasi laut dan juga sukan laut. Kami menasihatkan orang awam agar tidak turun ke laut buat masa ini dan sentiasa berwaspada. Kita perhatikan pula kepada sebarang maklumat terkini berkenaan dengan cuaca dan gempa bumi seluruh negara, sila layari laman sesawang kami di www.met.gov.my, Facebook, Twitter dan juga Instagram rasmi Met Malaysia. Saya Farhalim, Assalamualaikum.